Buletin 1.30 bersama saya Azhari Tagaya. Antara paparan hari ini, kes pembunuhan Kim Jong Nam, wanita warga Indonesia lepas tanpa bebas. Juga istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal kedua Parlimen ke-14. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mahkamah Tinggi Shah Alam hari ini melepas tanpa membebaskan wanita warga Indonesia Siti Aisyah daripada pertuduhan membunuh abang kepada pemimpin Korea Utara Kim Chol atau Kim Jong Nam. Hakim Dato' Azmi Arifin membuat keputusan itu selepas timbalan pendakwa raya Muhammad Iskandar Ahmad memberitahu bahawa pihak pendakwaan menerima arahan untuk tidak meneruskan kes terhadap Siti Aisyah. Terdahulu pada prosiding itu, pihak pendakwaan memberitahu mahkamah pejabat peguam negara menarik balik pendakwaan terhadap Siti Aisyah mengikut Seksyen 254-1 Kanun Acara Jenayah. Siti Aisyah dan seorang warga Vietnam, Thi Huong, didakwa bersama empat lagi yang masih bebas membunuh Kim Chol, 45 tahun, di Balai Berlepas Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur 2 pada jam 9 pagi 13 Februari 2017. Mereka didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Empat lelaki Korea Utara yang masih bebas itu dikenali sebagai Mr. Chang atau nama sebenarnya Hong Song Hak, 34 tahun, Ri Ji Hyun, 33 tahun, Ri Jae Nam, 57 tahun dan Jo Jong Gil, 55 tahun. Seorang lelaki berusia 34 tahun ditahan kerana disyaki menjalankan kegiatan ajaran sesat di sebuah surau di Taman Rimba Bukit Bau, Dungun, Terengganu. Timbalan Ketua Polis Daerah Dungun, DSP Muhammad Zuhan Seman berkata, suspek yang menggelarkan diri sebagai Raja Muda Abdul Aziz itu didapati telah menetap di surau terbabit sejak 6 bulan lalu. Dia ditahan oleh sepasukan 8 anggota polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Dungun pada jam 4.45 petang semalam selepas menerima aduan awam. Lelaki itu mendakwa mendapat gelaran Raja Muda daripada Kerajaan Jin yang didakwa mendiami kawasan hutan berhampiran dan menjadikan surau terbabit sebagai istananya. Serbuan yang turut dilakukan di surau itu malam tadi turut menemukan sebatang kayu mimbar yang dibalut dengan kain kuning dan putih serta dua batu nisan. Selain rampasan pelbagai barangan seperti sofa yang dijadikan kerusi tahta, kitab dan beberapa barangan lain yang disyaki digunakan untuk pemujaan. Suspek dibawa ke IPD Dungun untuk siasatan lanjut sebelum dirujuk kepada Jabatan Agama Islam Terengganu. Up 32 megapiksel, kamera depan terangkat. Vivo. Tiga puluh enam kontainer yang dijadikan asrama pekerja di sebuah tapak pembinaan di Taman Seri Menerong, Tasik Gelugur di Pulau Pinang musnah terbakar kira-kira jam 7.25 pagi tadi. Kejadian bagaimanapun tidak menyebabkan sebarang kecederaan dan kemalangan jiwa. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri berkata ketika tiba di lokasi, pihaknya mendapati kebakaran membabitkan kontainer kelas B dengan setiap unit berkeluasan kira-kira 19 meter persegi. Kebakaran dapat dikawal jam 7.46 pagi. Namun ia menyebabkan semua kontainer terbabit musnah hampir 90%. Punca kejadian dan jumlah kerugian masih disiasat. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini mencemar duli merasmikan istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal kedua Parlimen ke-14. Keberangkatan tiba baginda berserta Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah pada jam 10 pagi disambut Yang di-Pertua Dewan Rakyat Dato' Muhammad Arif Muhammad Yusuf dan Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri S.A. Vigneswaran. Turut menyambut keberangkatan baginda berdua ialah Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali serta timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dan suami Datuk Seri Anwar Ibrahim. Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah kemudian menerima sembah hormat diraja daripada Meja Ahmad Safwan Jaafar yang mengetuai barisan kawalan kehormatan utama Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja RAMD. Sejurus selepas itu, lagu Negaraku dimainkan diiringi 21 tembakan meriam. Baginda kemudian memeriksa pasukan kawalan kehormatan utama terdiri daripada 103 anggota dan 6 pegawai Batalion Pertama RAMD sebelum lagu Negaraku dimainkan sekali lagi. Selesai istiadat itu, Al-Sultan Abdullah diiringi ke bilik diraja untuk sesi bergambar sebelum ke Dewan Rakyat bagi menyampaikan titah ucapan perasmian. Persidangan Dewan Rakyat akan berlangsung selama 20 hari hingga 11 April, diikuti Dewan Negara 22 April hingga 9 Mei. Ketika menyampaikan titah diraja sempena pembukaan penggal kedua Majlis Parlimen ke-14, Al-Sultan Abdullah berikrar untuk meneruskan kesinambungan pemerintahan yang adil dan saksama. Kita bersyukur kerana dengan kehendak dan izin Allah SWT, kita telah dipilih sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16. Kita berikrar akan meneruskan kesinambungan pemerintahan yang adil dan saksama, berlandaskan prinsip raja berperlembagaan. Semoga ahli-ahli yang berhormat dan seluruh rakyat jelata bersama-sama better untuk memelihara kesejahteraan dan kemakmuran negara. InsyaAllah. Ucapan penghargaan turut dizahirkan kepada bekas Yang di-Pertuan Agong ke-15 Sultan Muhammad ke-5 di atas jasa dan sumbangan baginda sepanjang menduduki tampuk pemerintahan tertinggi itu. Selain itu, dalam titahnya, baginda menegaskan supaya setiap warga negara memahami sedalam-dalamnya kedudukan Islam sebagai agama persekutuan. Jelas Al-Sultan Abdullah, Islam bukan sekadar sebuah agama yang eksklusif untuk kumpulan tertentu, bahkan merupakan cara hidup yang universal dan membawa rahmat buat sekalian alam. Beta amat menyokong usaha kerajaan untuk mempromosikan nilai dan budaya Islam melalui pendekatan rahmatan lil alamin dan maqasid syariah berdasarkan ajaran Islam yang sebenar yang diterjemahkan melalui tingkah laku dan kepribadian unggul rakyat Malaysia dan seterusnya menjadi model Malaysia, iaitu model negara Islam berbilang kaum yang boleh dicontohi dunia luar. Semua pihak juga diingatkan sentiasa menjunjung keluhuran perlembagaan, terutama yang menyentuh kedudukan Islam sebagai agama rasmi persekutuan di samping agama-agama lain masih boleh diamalkan dengan aman dan damai. Justru tindakan tegas perlu diambil terhadap sebarang perbuatan yang boleh menjejaskan perpaduan dan keharmonian negara. Baik, Putrajaya bukan sahaja sinonim sebagai pusat pentadbiran kerajaan dan urusan rasmi sahaja. Di malam hari dan juga cuti hujung minggu, Putrajaya menjadi lokasi pilihan untuk aktiviti santai serta beriadah. Bahkan tibanya musim cuti sekolah, pelbagai aktiviti diadakan di beberapa lokasi menarik yang menjadi tarikan pelancongan. Untuk perinciannya, kita berlintas langsung bersama Nur Sarah Abdullah dan Wan Zairul Azri bagi segmen Dari Putrajaya. Sarah, Wan Zairul, teruskan dengan laporan anda. Terima kasih Azaria. Ya, sebenarnya di Putrajaya ini selain menjadi kawasan pentadbiran kerajaan, ia mempunyai banyak aktiviti menarik. Bukan sahaja pada waktu hujung minggu tapi juga pada waktu malam. Mungkin antara menjadi kekangan untuk beraktiviti pada waktu siang adalah faktor cuaca yang panas terik, terutamanya dalam beberapa bulan ini seperti yang telah diramal oleh Jabatan Meteorologi. Jadi ia membuatkan waktu malam merupakan waktu paling ideal untuk beriadah bersama keluarga dan anak-anak kecil. Jadi Wan pernah menyertai aktiviti malam di Putrajaya ini tak? Ya Sarah, saya ada beberapa kali menyertai aktiviti malam di Putrajaya seperti berbasikal. Dan untuk makluman semua, Putrajaya bagaikan syurga kepada penggemar aktiviti berbasikal. Selain ia destinasi pelancongan unik dan mesra basikal sepanjang hari sama ada pagi, petang atau malam. Selain itu, di dataran Putrajaya berhadapan Masjid Putra seakan-akan hidup pada waktu malam dan menjadi destinasi beriadah sesuai bersama keluarga. Bagi pengunjung yang mahu melihat sekitar Putrajaya dengan lebih menyeluruh dengan pemandangan mempesona, berlayar dengan kruz tasik Putrajaya adalah pilihan yang tepat. Tahu tak Sarah, Jambatan Seri Wawasan antara mercu tanda yang paling terkenal di Putrajaya. Struktur futuristik berbentuk seperti sebuah kapal layar dan pada waktu malam dilimpahi dengan pancaran lampu LED berwarna-warni sudah pasti memukau pengunjung. Jambatan yang dikenali sebagai Jambatan Putrajaya ini menghubungkan Persin 2 dan kawasan kediaman, iaitu kawasan perumahan Persin 8, turut menyediakan lorong pejalan kaki dan trek basikal untuk memberi peluang kepada pengunjung menikmati pemandangan daripada atas jambatan. Dan menerusi tinjauan kami juga, selain menyertai pelbagai aktiviti riadah, pemandangan bangunan di Putrajaya yang diserikan dengan pencahayaan yang menarik turut menjadi tumpuan. Ramai yang mengambil kesempatan untuk mengambil gambar di tempat yang dikategorikan sebagai Instagrammable ini untuk diabadikan di media sosial mereka. Selain itu, ada juga yang menggunakan latar belakang pemandangan bangunan ini untuk sesi fotografi seperti untuk pre-wedding juga. Ya, dan Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad pada Januari lalu meminta Perbadanan Putrajaya untuk menganjurkan program kesenian serta pertunjukan pentas seperti pementasan teater pada waktu malam bagi menarik lebih ramai pengunjung tempatan dan antarabangsa ke Putrajaya. Ujarnya, ia adalah kerana ramai pengunjung yang datang ke Putrajaya untuk melihat keindahan seni bina tetapi mereka tidak bermalam memandangkan tidak ada aktiviti menarik yang boleh mengikat mereka untuk menginap di sini. Dan itu saja yang boleh kami kongsikan langsung dari Putrajaya bagi segmen dari Putrajaya minggu ini. Saya Wan Zairul Azri, Wan Muhammad Sudin. Dan saya Sarah Abdullah, kembali semula bersama Azhara di studio. Silakan. Terima kasih Wan Zairul dan Sarah untuk segmen dari Putrajaya. Baik, seterusnya pengalaman melancong yang unik dan berasaskan komuniti antara yang ingin diterokai pelancong dari Eropah. Trend itu diberi tumpuan dalam strategi dan kempen yang dijalankan ketika menyertai pameran perdagangan pelancongan ITB minggu lalu. Laporannya bersama Haliza Hashim dari Berlin, Jerman. Pameran Perdagangan Pelancongan ITB 2019 yang berlangsung minggu lalu adalah yang ke-53. Malaysia telah menyertai acara ini sebanyak 47 kali. Tahun ini selaku rakan rasmi negara. Berdasarkan kejayaan negara lain yang pernah menjadi rakan rasmi ITB sebelum ini, pendedahan dan kerjasama ini mampu meningkatkan kemasukan pelancong sekurang-kurangnya 8%. The young millennial di Eropah ini perlu kita perkenalkan kerana ini adalah mereka juga adalah potensial pelancong dan juga mereka telah melancong. Apa yang kita lihat sekarang ini, the trend telah berubah. Daripada normal group series ataupun kalau dulu kita lihat berbondong-bondong dalam bas tu German group turun satu bas, sekarang ni mungkin tidak begitu. Kita melihat kepada because the power of digitalization yang mana mereka telah datang secara sendirian selaku FIT. Dan ini amat penting kerana pasaran-pasaran ini yang datang adalah golongan-golongan milenial yang muda-muda. Apa yang mereka hendak adalah melihat kepada experiential tourism, pengalaman yang mereka boleh rasai dan bawa balik ke negara masing-masing. Contoh, mereka pergi ke Malaysia, mereka hendakkan soft adventure. Mereka nak masuk ke hutan, melihat apa yang ada, atau mereka pergi ke perkampungan-perkampungan Malaysia. Community based tourism. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Muhammadin Ketapi mengetuai 260 delegasi Malaysia termasuk operator pelancongan, hotel, pengusaha produk pelancongan dan badan pelancongan kerajaan negeri. Majlis Pelancongan Kesihatan Malaysia MHTC antara agensi yang menggunakan platform ini untuk menawarkan perkhidmatan terbaru. Statistik MHTC mencatat lebih 1.2 juta pelancong kesihatan tiba di Malaysia tahun lalu. tahun ini kami mula melihat fokus terbaru di bidang wellness ataupun kesejahteraan diri. Jadi sebagai salah satu value added ya, ataupun nilai tambahan kepada medical treatment ataupun perawatan dari segi medical untuk pelancong-pelancong kesihatan dalam pakej-pakej yang akan kita ketengahkan untuk target market ataupun pasaran di rantau Eropah. Pameran perdagangan pelancongan terbesar dunia yang berlangsung 6 hingga 10 Mac ini disertai oleh 10,000 pempamer dari 180 negara. Haliza Hashim, Berlin, Jerman. Malaysia komited untuk meneruskan inisiatif Jalur dan Jalan BRI serta pelaburan China. Sokongan ini terus diberikan walaupun Malaysia mengadakan kajian semula ke atas projek-projek membabitkan China seperti laluan kereta api Pantai Timur ECRL. Prime Minister to Dr. Mahathir has maintained that the ECRL will continue as long as the cost of the ECRL is within the government's financial capabilities. The lesson from past BRI projects is that there is a need for recipient countries to strengthen their own internal processes in terms of the evaluation as well as institutional frameworks when approving any large infrastructure project. For that matter, the foundation of any successful project is good governance and a transparent procurement process. Antara negara yang bimbang terperangkap dalam hutang akibat daripada projek-projek berkaitan BRI termasuk Pakistan, Laos dan Maldives. Bagaimanapun jelas Ong, ia tidak adil untuk menyalahkan China semata-mata memandangkan projek terbabit diluluskan oleh kerajaan masing-masing. Beliau berucap ketika forum Jalur dan Jalan Standard Chartered baru-baru ini. Dengan jumlah peruntukan 100 juta ringgit, Yayasan Petronas yang baru dilancarkan berhasrat menyumbang kepada kesejahteraan rakyat Malaysia menerusi projek tanggungjawab sosial korporat CSR. Antara yang diberi keutamaan membabitkan 3 teras utama iaitu pendidikan menerusi program STEM Sains, Teknologi, Kejuruteraan dan Matematik, pembangunan masyarakat yang mengutamakan golongan B40 serta pemuliharaan alam sekitar. Because we want to achieve the core three areas. We want to achieve the guiding principles. Add value. It has to be sustainable. And it must encourage innovation, and innovative solutions. And we want to work with partners so that we can share the success story with our partners. And we cannot just work alone. Dalam temu bual eksklusif bersama Media Prima, Dato' Ahmad juga berkongsi sebab utama yayasan ini ditubuhkan selepas 45 tahun. Bersandarkan kepada laporan keuangan 2017, sekitar 230 juta ringgit disalurkan kepada aktiviti CSR Petronas di seluruh negara. Muntah, demam dan kegatalan kulit. Itu antara risiko dihadapi penduduk orang asli suku temuan dari Kampung Orang Asli Batu 16 Gombak yang selama 5 tahun bergantung kepada air bukit tanpa melalui sistem penapis. Keadaan air digunakan juga kekuningan dan keruh setiap kali selepas hujan. Menurut penduduk, mereka hanya bergantung kepada sumber air terus dari bukit melalui sungai. Bekalan air berkenaan tidak ditapis untuk kegunaan harian termasuk memasak dan sebagai air minuman. Ini ekoran daripada tangki air utama yang dibina di atas bukit berhampiran kawasan kampung telah rosak serta beberapa sambungan paip saluran air ke rumah penduduk bocor. Sebenarnya dah lama rosaklah, dah lama rosak. Jadi air khususnya apabila musim hujan di hulu ya. Air itu akan keruh dan juga berbau dan juga ada kes-kes sebenarnya ada kes-kes especially E. coli lah ya. Itu yang kita takutlah diarrhea dan sebagainya menyebabkan diarrhea dan sebagainya. Masalah penduduk kampung itu mendapat perhatian pihak etika dengan kerjasama Islamic Aid Malaysia. Justru sistem penapisan untuk merawat air daripada bukit berdekatan serta tangki simpanan air graviti dibina. Kita akan adakan sistem penapis, membran water system, kita akan tapis dulu dan daripada atas ini kita akan salurkan terus ke rumah-rumah dan di mana setiap rumah kita akan pasang lagi satu tangki aluminium sebagai reserve tank. Tambahnya, projek tersebut bakal memanfaatkan 250 penduduk. Bukan sahaja di kawasan kampung, malah juga di madrasah di mana aktiviti sosial dijalankan. Kita ke laporan luar negara. Seluruh Habsyah berkabung ketika penyiasat terus mencari mayat dan petunjuk dalam nahas pesawat Boeing 737-800 MAX. Penerbangan ET-302 dalam perjalanan ke Nairobi terhempas selepas berlepas dari Addis Ababa menyebabkan 157 penumpang dan anak kapal maut. Ethiopian Airlines berkata ia akan bekerjasama dengan Boeing, pihak berkuasa penerbangan awam negara dan pakar antarabangsa bagi mengenal pasti punca pesawat baru itu terhempas. Menurut kerajaan Habsyah, pesawat itu masih baru yang dihantar ke syarikat Ethiopian Airways pada 15 November lalu. Ia jenis yang sama dengan pesawat Lion Air milik Indonesia yang terhempas pada Oktober tahun lalu selepas 13 minit berlepas dari Jakarta mengorbankan 189 orang. Baik, sekian Buletin 1.30. Visual penerjun memakai baju terbang di ruang udara Dubai mengakhiri paparan hari ini. Sebelum itu, saksikan dulu segmen BU Extra. Saya Azhari Tagaya. Assalamualaikum dan salam hormat. Kemasan warna yang menarik, gabungan kandungan pelbagai herba terbaik dan boleh diambil semua peringkat usia termasuk kanak-kanak seawal 4 tahun. Jus Nusantara Gold adalah minuman kesihatan yang sesuai untuk mereka yang mementingkan tahap kesihatan yang baik secara menyeluruh. Dengan matlamat satu keluarga satu Jus Nusantara Gold, pengeluarannya Almas Beauty and Health memastikan ia diformulasi khas sesuai kegunaan seisi keluarga. Alhamdulillah, Jus Nusantara Gold mendapat pelbagai maklum balas positif daripada pengguna. Kami berhasrat untuk memastikan rangkaian produk Almas seperti Jus Nusantara Gold terus mendapat tempat di hati pengguna menerusi penghasilan produk yang berkualiti tinggi sekaligus menjadi pilihan nombor satu pilihan pengguna. Melalui proses pembangunan dan penyelidikan yang teliti, Jus Nusantara Gold dihasilkan untuk memberikan manfaat yang optimum. Antaranya, membantu menyingkirkan toksin sekaligus menjadi makanan tambahan pembekal tenaga untuk aktiviti harian agar pengguna terus kekal cergas sepanjang hari. Malah, ia antara produk premium yang banyak melonjakkan jenama Almas di pasaran tempatan dan serantau. Almas sentiasa memantau pasaran bagi mengesan sekiranya wujud produk-produk Almas tiruan. Walaupun belum pernah berhadapan dengan kes sedemikian, bagi memastikan produk Almas dilindungi, diambil langkah berjaga-jaga seperti menggunakan botol yang diimport dari luar negara bagi Jus Nusantara Gold dan Jus Nusantara biasa, selain menggunakan hologram logo syarikat pada kotak produk keluaran Almas. Bagi mereka yang mahu mengekalkan tahap kesihatan dengan kos yang minimum, Almas masih menawarkan Jus Nusantara. Jus Nusantara masih mengekalkan kemasan dan herba-herba asalnya dengan harga lebih rendah. Semua rangkaian produk Almas ini boleh diperoleh menerusi stokis serta semua kedai jamu berhampiran atau pembelian secara dalam talian menerusi laman web rasmi Almas.